Panda. Con dulu. Nak tutup silikon atas dan bawah guys. Sebab dia body ada 2 layer tadi. Ya. Kita potong, kita nak tutup lah, nak bagi tak ada udara masuk. Okay, lepas tu sweat, tarik je, bagi dia rata. Ratakan Sama juga dengan bawah.
Pasang. Sabar. Alio. Tak dapat kerja orang ni. Oh, ngam-ngam ah. Cun Jun. tak lari Tak. Lari kita kejar dia. Okay, ni screw Okey. temporary. Ini Oh, temporary. Kita temporary nak screw marking dia. Marking. Lepas marking baru kita tebuk lubang yang betul masuk allen key. Oh, Kita right. buat bunga. Alright. Jun. Okey. Bahagian belakang. Ngam-ngam ah. Ha. Okey, Abang Pekin. Okey bro. Aku jadi cameraman kau ke ni? Mahal ni. Mahal ni nak bayar ni. Mahal. Pekiniberahim shoot ni. Ni bukan RM5 lagi ni cerita. Tapi smart Smart, nanti dia akan masuk rim lah. Saiz yang Rim 66. lebar lah. Bawah tu ada skru geng. Ikat dulu skru tu. Sebenarnya kalau luar negara ada roket bunny, ada Liberty Walk, kat Malaysia kita ada super roket. Ngam. Oh. Penat lah kan mencangkung eh. Benar menyangkung. Maklumlah. Dah besar. Dah besar. Bawa play labur. Bawa play labur. Ui, smart. Belakang. Skru marking baru tu. Belum skru betul-betul. Cun. Tengok dari tepi sikit. Okey. Tak belum. Jom. Part yang paling jahat. Part yang paling jahat adalah lubang angin ni. Part yang paling jahat. Ha. Tengok lubang angin ni. Oh. Ini yang banyak menawan ni sebenarnya. Skirting dia. Dia punya design ni. Okay, kalau buat jalur Oh, right. Ngam. Oh. Macam exhaust motor tengok. Apa? Macam exhaust. So sekarang ni skru yang kita nak buat jalur. Oh. Yang permanent lah. Terus. Okey. Right. Rengki. Stainless Okay. steel. Tapi kalau owner nak tukar titanium ke boleh lah kan? Boleh. Tak kisah. Tu terpulang pada owner lah. Yes. So ini skru yang diberi lah. Yes. Okey. So kita tebuk dulu pakai drill. Ikut saiz dia. Lepas tu Okey. baru kita buat jalur. Oh, faham. Ha. Faham. Okey, nampak? Wow lah handsome. Tahulah, Ni perfect. marking punya skru ni yang betul-betul. Okey. Cun. Okey. Nampak Fitting pun cun-cun eh. Fitting dekat lubang angin tu boleh tunjuk. Cun-cun ngam-ngam. Cun masuk dekat skirt. Kemas. Memang ikut dia punya design lah. Power lah lo eh. Power. Power Rangers. Okey guys. Kita tebuk lubang dulu, lepas tu baru kita buat dia punya bunga. So inilah lubang yang dah ditebuk. Right, so kita buat jalur. Okey. So buat je jalur, lepas tu dah boleh ikat allen key.
Okay guys, so sekarang skru ni kita dah tebuk tadi. Niok dah tebuk, so aku nak ikat jalur dia untuk finishing skru guys. Yang mana belum subscribe, boleh subscribe guys. So insyaAllah lepas ni kita buat konten-konten yang menarik. Alright, okay, apa pendapat korang? Body kit ni okey tak? Cun tak? Hahaha. So body kit ni dah pun pergi show di luar negara. Customer-customer Along dengan Nick dah banyak show event dekat US pakai body kit ni. So alhamdulillah semua menang. Okay. Alright guys, so kita tengah pasang bumper depan. Okay. Oh pantat. Alright, kita tengah pasang bumper depan. Okey, jom kita ikat skru belakang Long, buat kerja Long. Alright.